Assalamualaikum. Okey, video kali ni ni betul nak buat review dengan AK National R kan. Sebab apa saya buat satu video pendek-pendek, saya tahu korang takkan tengok video saya panjang-panjang. Sebab tu saya buat dalam 3-4 minit lah. So pertama sekali korang dapat ni. Ni on. Korang nak on dah, hold. Hold lama sikit. Ha tu. Okey. Ni dia punya, korang masuk lah. Ni dia punya ni. Dia kata HDMI. Ni cas port HDMI dengan USB. Ini mereka korang insert sini. Lepas tu okay, apa lagi? Yang ni saya lupa apa ni. Tak, nanti lah saya cuba buka. Ni navigate dah atas bawah. Okay, pertama sekali tu nampak lah. Sekarang ni ada lambang kamera tu atas 1080 ni. Yang ni video. So kalau contoh kalau korang nak rekam video ni, tekan sini. Tu merah tu dia dah start recording. Tu 1 second, 2 second. Kalau nak stop, tekan sini. Okay. Lepas tu kalau korang nak tekan gambar kan, tekan gambar, korang kena tekan ni. Korang kena tekan ke home ni. Ni on off kan. Ha, situ. Ha, tu nampak tu. Lambang kamera. Ha. Ni korang tak gambar. Klik. Ha, tu. 20 megapixel wide. Yang hijau ni berhenti lambang bateri tu. So, dia okey, tadi video ni kamera. Okay, so kita pergi ke option lain, nak tekan sekali lagi. Okey. Ha, ni. Yang ni dia dah kata kat gambar banyak kali. So, contoh kalau kau tekan. Ha, tengok. Tekan gambar tu sebanyak 1, 2, 3, 3 kali kot. Okay, official name kot. Navigate. Yang ni, ini saya berlupa apa. Kamer. Okay, oh, timing. Ha, so ni timing. Okay, di apa lagi ada. Ha, ni kira dia masuk setting ni. Tu, masuk setting, nak masuk dia. Ni, tekan ni. Ah, ni setting dah. So nampak ada button navigate ni. Macam biasa navigate eh. Navigate. Boleh kalau kau nak setting nak setting je. Ha, korang tekan kena exit dia. Ha, tu tekan dia pergi ke lambat app tu. Ha, tekan okey atas ni. Atas ni kira ibarat macam okey lah. Pakah. Okay. Kalau tidak ni on. Ni ke dia play. Stop. Apa lagi option? Saya lupa satu lagi. Pergi ke balik ke folder. Pergi balik ke folder kan. Contoh kalau orang nak tengok video yang tu tak apa, tu video lain kali saya buat. Panjang lah ni, 3 minit. Okay.